setiap dari kita mempunyai kehendak sadistik tu. Sadis. Kita ada sadism ni. Kita ada limbic, kita ada survival instinct. So kalau kita cakap tentang ni, sometimes kita enjoy. Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi dalam program Ngopi at Channel 10 bersama saya Saree Abdullah selaku hos anda pada episod kali ini. Jadi, hari ini kita akan membincangkan saya kira perkara yang dah bernanah di dalam negara kita, iaitu kes Buli. Kerana daripada 2004 sehinggalah 2017, seramai 4 orang mangsa Buli telah dilaporkan meninggal dunia. Jadi dengan itu, kita akan terus bersama dengan tetamu kita pada hari ini, iaitu Ahli Jawatankuasa Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia Negeri Selangor, Prof. Madya Dr. Nadzirah Ahmad, dan juga penganalisis jenayah kita, one and only Encik Kamal Affandi. Assalamualaikum, apa khabar? Salam, khabar baik. Salam, Alhamdulillah. Terima kasih kerana menjemput kami. Alright, jadi seperti yang kita tahu, baru-baru ini bulan lepas kita digemparkan dengan saya kira kejadian Buli, tapi trend yang sama, menggunakan metod yang sama. Jadi saya tak boleh nak kira dia akal. Adakah jenayah ni boleh menjadi satu trend dan bagaimana ia boleh berlaku? Apa pandangan Cik Kamal sendiri? Terima kasih. Nombor satu, Saree, bila kita cakap tentang trend, kita juga kena bercakap pasal pattern. Okay? Trend ini bermakna dia berlaku dalam masa yang singkat atau satu masa yang boleh disukat begitu. Kalau kita cakap pasal pattern, dia berulang. So, bila kita cakap pasal Buli, perbezaannya hanya pada magnitude kekerasan yang digunakan. Maksudnya, kalau dulu dia Buli jentik, sekarang ni Buli tekap-tekap. Streka ke, besi ke. Ya. Kalau dulu bulinya ketuk ketampi, sekarang ni bulinya katalah pegang kayu balak, angkat sampai habis. Ya. Tetapi, saya ingin menarik perhatian semua lah. Kalau kita cakap, kenapa kita dalam DNA kita ada pasal keganasan ni ke? Baik, kita tengok balik kepada sejarah penciptaan kehidupan manusia di bumi. Kejadian kes pertama, maknanya report 00000 ni, adalah kes pembunuhan. Ya, antara dua beradik, Habil dan Kabil. Jadi selepas itu, banyak saja kejadian-kejadian yang berlaku. Kalau kita nak tengok juga, kita tengok dalam sejarah kita juga, dalam kisah-kisah hantuah dan hang jebat, spektrum. Cuma magnitudenya berbeza. Jadi sekarang kita bercakap pasal bully mental, ya, khususnya dalam domestic violence. Kemudian kita cakap dalam bully seksual dan sensual. Kes-kes yang dalam tatbik urus kanun kesisaan misalnya, atau kesalahan seksual terhadap kanak-kanak, atau multimedia komunikasi. Jadi bukannya bermakna orang sekarang ni ganas. Daripada dulu pun kita ada. Cuma darjah keganasan tu berbeza. Betul. Penggunaan alat-alatan tu semua dah semakin berbahaya. Malah ada juga pada kejadian physical bully, interpretasi bully mendatangkan cedera parah, saya fikir doktor boleh uras ni nanti, menjadi kepada kes pembunuhan. Adakah dia satu transisi? Adakah dia satu yang logik? Adakah dia kebangkitan klinikal? Saya boleh katakan bahawa bagi saya, dan sekolah pemikiran jenayah akan kata, ia satu kes yang biasa kita nampak. Jatuh bezanya pada darjah keganasan yang digunakan. Okey, kalau kita cakap pasal darjah keganasan, Universiti Pertahanan Nasional Malaysia yang sepatutnya menjadi orang kata shield of the country, kan, membangunkan orang kata pelapis-pelapis tentera ataupun dan sebagainya, tapi kenapa ia berlaku? Ini kita kena betulkan sikit hilaf awam, ya. Bila cakap UPNM, dia nampak tentera je. Dia nampak di bawah Kementerian Pertahanan saja. Sebenarnya di situ ada dua, KPT dan Kementerian Pertahanan. Dia dua bahagian. Satu ketenteraan, satu lagi dia bertindak sebagai universiti awam. Jadi yang kita cakapnya yang melibatkan regimented, iaitu ketenteraan. So kenapa dia berlaku di situ lebih prominent? Ya, sebab kebolehan untuk melaporkan itu ada. Kalau ketelusan itu tak ada, macam mana media boleh tahu? Ya, okey. Tetapi sebagai seorang yang dah lalui ni, ya, daripada civilian pergi regimented, pergi civilian balik,
Kalau cakap dari sudut regimented, ini yang benda-benda kita term as bully, masyarakat luar term as bully ni ada je berlaku. Dulu kita panggil ragging. Sekarang dia lembut sikit, kata suai kenal, orientasi. Dia cakap berlapik lah orientasi. Padahal sama je. Berdiri sana, tengah panas 2 jam. Kita susun ni, kalau kita susun, setiap dari kita mempunyai kehendak sadistik tu. Sadis. Kita ada sadism ni. Kita ada limbik, kita ada survival instinct. So kalau kita cakap tentang ni, sometimes kita enjoy benda ni. Cuma kalau orang boleh contain, kerana dia ada civic engagement, dia ada moral compass, dia ada religious boundary, dia tak buat. Tetapi secara nature-nya memang kita memiliki itu, sadism itu. Jadi adakah pengurusan ataupun kepimpinan UPNM sendiri kena orang kata diperbaiki, ataupun dalam cara yang kasarnya baik tutup je lah UPNM. Kalau tutup tu tak adil. Kerana UPNM dia satu institusi yang melahirkan orang-orang yang baik. Kalau misal kita ada 1,000, katalah kita ambil failure rate doktor, ya, katalah kita ambil daripada 1,000 5% macam itu, kita still boleh contain. Melainkan kalau daripada 1,000 yang ada di situ, 950 jenis macam itu, dan maksudnya tak boleh sapu rata je lah semua. So kalau kita, apa yang kita kena buat, dan saya fikir semua pun IPTE, IPTS buat, ialah dari semasa ke semasa mereka akan review dia punya proses pengambilan, penyeliaan, kemudian yang lain-lain, pemantauan, pengurusan, itu dia kan. Saya terfikir pasal penyeliaan, adakah dari segi mental sendiri ada dia punya check untuk mental tu sendiri? Gini, Doktor, sorry ya, saya kena. Kehidupan awam hanya menjanjikan 2 perkara. Watak manusia itu hitam putih. Baik jahat, baik jahat. Tetapi dalam kehidupan sebenar, kita ada baik, watak putih, watak hitam dan watak kelabu tengah-tengah. Macam baju saya pakai ni kelabu lah kan. Nampak jahat tapi baik. Macam kan? Ada orang nampak baik tapi jahat. So, kita selalu keliru bahawa kita boleh menggunakan applied apa saja prinsipal untuk menyaring seseorang, psikometri, kita cakap apa semua, itu sangat bagus. Tetapi faktanya kita ada sociopath dan psychopath. Tengok muka kadang-kadang, kalau tengok cameraman nampak biasa aja, tapi mungkin dia seorang yang sociopath, kita tak tahu kan sociopath. Jadi dalam pada proses itu diambil untuk proses itu dinamakan pengurusan risiko. To avoid the risk tak boleh. Betul. Kita hanya ambil orang yang macam ini. Dia ada fizikal, syarat fizikal. Ujian pula psikometrik. Tapi kalau kita nak saring 100% memang tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab prinsipnya ya, kita melihat kepada risk avoidance. Tak boleh risk avoidance, kita pergi kepada risk transfer. Kemudian kita pergi kepada risk assumption. Tak boleh juga kita mitigate the risk. So proses tu dah, proses pengambilan dah betul dah. Okay? Tapi ia boleh berubah dari semasa ke semasa lah. Ramai orang boleh jadi sesumpah. Pak Maun baik je kan baca hikayat, tapi rupanya ya. Jadi itu boleh berlaku. But ada elemen-elemen yang boleh mempengaruhi keadaan itu. Sebab untuk menjadi satu kes jenayah, dia perlukan segitiga ini. Kita mesti ada penjenayahnya, kita mesti ada sasarannya, dan kita mesti ada peluang. Jadi untuk Prof Madya sendirilah, orang kata UPNM ni kini bukan lagi lah melahirkan generasi yang baik, tetapi pembuli yang kejam. Jadi apa komen Prof? So saya rasa I think that statement is probably an overgeneralization. Because setiap penuntut yang memasuki institut pengajian tinggi, sebenarnya setiap orang ada potensi. Setiap orang ada potensi untuk berjaya, untuk cemerlang di dalam akademik. Dan juga UPNM merupakan salah sebuah institusi tinggi, sama juga macam IPTA atau IPTS yang lain. Cuma the nature of the training is different because they are more oriented towards ketenteraan. Jadi this set UNPM apart from other institut pengajian tinggi, kerana di UPNM this is the third case dan kita tak dengar perkara ni berlaku di universiti yang lain. So it goes back to
the activity or the training, and so therefore we need to distinguish when it comes to training, okay, what is permissible, what is not permissible. Jadi pelajar-pelajar di UPNM ni kerana nature of their studies and training are different, and that sets them apart from other IPT. Jadi pelajar-pelajar kena diberitahu since dia masuk lagi universiti tu, okay, apa garis panduan, what are the do's and don'ts, and what is permissible and not permissible, apa definisi bully, for example, and at what point UP bully tu act ataupun perbuatan bully tu akan menjadi satu perbuatan jenayah. Okay, jadi pelajar-pelajar dia kena diberitahu all this sebab kadang-kadang due to the intergenerational tradition in UPNM where the seniors do this to juniors. And so for them, this is intergenerational. This is customary. So what our seniors do to us, we can also do to the juniors. So, we need to have a very clear garis panduan where we can actually break the cycle. Okay, kalau kita bercakap pasal orientasi lah, maksudnya akan ada juga diletakkan silibus untuk orang kata pelajar tu tahu beza. Apakah beza suar kenal, apakah beza ragging, apa yang dijatuhkan kepada bully. Jadi benda tu perlu diletakkan di dalam silibus orientasi lah. Yes, especially di university like macam UPNM, where this relationship between senior and junior are very, very prominent, right? Seniority. The seniority, the ranking is very prominent. And so seniors could overly feel that they have dominant over the juniors. And I think that's one of the definition of bullying where, one feel that they have dominant over the rest. And the other submitted or submissive to that act of dominant or bully. Tapi apa yang saya boleh nampak dekat sini kan, terutama dalam kes bully yang terjadi kat dalam universiti, kena ada keselesaan, tapi keselesaan tu datang daripada ruang yang dibuka. Jadi kalau macam Prof sendiri ada cakap macam okay, kita kena tengok balik, Cik Kamal pun ada cakap kita kena tengok balik kepada sistem. Jadi mungkin pelajar yang melakukan bully ni dia terlalu selesa sebab ada ruang. Maksudnya tak ada sistem macam contohnya tenaga pelajar, okay, you senior, you ajarlah macam mana junior you nak ajar pun, asalkan tak akan ada kes yang akan naik ke apa ni. Actually not just ruang that we are talking about here, but also there are probably certain mindset yang pembuli ni dia ada in their head. For example, because this has been going on for so long and it's intergenerational, so we believe victim tu dia tak akan buat report. Dan kalau dia buat report, dia tahu dia consequences dia lagi teruk kalau dia buat report. Betul. Dan juga pembuli juga ada mindset yang okay, this thing has been going on for a long time kan. So maknanya kalau kita buat pun sebenarnya no action can be taken. Dia selesa lah dengan cara dia. So maknanya bukan sahaja ruang tapi juga the projection yang victim tu kasih. Okay, regardless of what you do, we will not make any report. Sebab kalau kita buat report takut worst things akan terjadi kepada kita kan. Jadi itu yang memberikan ruang sebenarnya untuk untuk pembuli ni continue atau teruskan. Dan juga victim often feel dia takut dan might as well diam aje lah. Kalau kita buat report pun mungkin tak ada siapa yang take action. So mungkin itu dekat universiti, tapi dekat sekolah rendah atau sekolah menengah pula, dia takut kalau dia komplain dekat cikgu ke apa ke, dan benda ni akan tersebar luas and dia akan rasa malu, or there's no such thing as confidentiality in school. Betul. So jadi dia rasa all those factors memberikan lebih ruang kepada pembuli ni untuk masuk, untuk meneruskan apa yang dia buat kepada victim ni. Saya boleh kata mereka ni complicit kepada crime. Kenapa? Yang buat ni satu hal.
Yang seorang ni tak lapor. Yang satu ni tahu cerita. Tetapi dalam konsep perundangan, ya, dia ni perbuatan dia buat. Ini omission pun satu offence. Tidak melaporkan. Yes. So kita selalu kata, you kalau pukul, you salah. Victim come forward. So katalah victim come forward. Dia tak melapor. Dia tak apalah. Kita pakai vacuum. Bukan sweep under the floor. Tak ada. Kita pakai vacuum dah sekarang. Kegagalan melapor ini kita perlu stress juga. An omission of an act adalah juga satu kesalahan. Bukan saja perbuatan. Dikira bersubahat lah. Tidak melakukannya, tidak melaporkannya, itu satu kesalahan. Saya ambil contoh atau kesalahan seksual kanak-kanak lah. Ada di dalam tu disebutkan, doktor, guru, jiran. Kewajipan melaporkan tu ada. So, kalau dalam kita cakap dalam konstruk kanun kesisaan, ya, ada kata sesiapa saja boleh lapor. Tapi kalau tak lapor, satu kesalahan. Section 13. Ya. Saya belum tengok lagi yang kegagalan melaporkan kes ini. Yang ambil ni saya belum pernah tengok. Umur saya 33, belum pernah tengok. Masa 33, saya tak cakap sekarang. Sampai sekarang tak pernah tengok pun benda ni. Jadi, setiap kali kita gagal melaporkan, dia menambah keyakinan kepada penjenayah. Okey, ni tak ada orang nak report. Selesa lah kan untuk membuat. Kita punya tindakan janji atas kertas tu, dah panggil dah. Kemudian dah bagi buat apa? Bagi kaunseling. Lepas tu dia apa? Dia nangis. Dia kata dia insaf. Orang menangis bukan sebab insaf. Orang menangis sebab kantoi. Budak tu pun datang, saya faham perbuatan saya salah. Oh, mau main. Alhamdulillah. Mumtaz. Orang selalu tahu, saya sedih. Apa mak bapak awak kalau tahu ni? Saya susah menangis. Dia menangis bukan sebab dia insaf. Dia menangis sebab dia takut mak bapak dia beritahu. Dia menangis bukan kesal atas perbuatannya. Dia menangis sebab tertangkap. Kalau misal dia menangis semasa dia buat bully tadi kan. Katalah dia bully fizikal tadi. Penepu. Kenapa kau bagi aku tumbuk kau? It will be different. Ya, betul. Ini the sense, the suara merintih-rintihan mangsa, air mata, jeritan, bau darah itu harmonis pada telinga dia. Ya, tidak menghentikan dia untuk membuat. Betul. Kita tumbuk ni tak rasa apa. Tetapi respon daripada tumbuk tadi, tolong saya tahu. Ini yang shock kat telinga dia. Macam dia sedang dengar satu simfoni lagu. Right? So, there are people like that. Apa yang kita telah bincangkan ni lebih kepada bully fizikal. Kita nak bercakap mengenai bully cyber. Bully cyber ni lain. Kita tak mendengar rintihan. Kita tak mendengar tangisan orang yang dibuli tu. Jadi kalau Encik Kamal sendirilah, apa antara bentuk-bentuk bully cyber yang dapat kita lihat sekarang ni? Hari ni kita bully cyber. Cuba tengok apa baju yang kita pakai, benda yang kita beli. Sebab the fourth estate, konsep nombor satu fourth estate. Kita bercakap tentang press. Kita cakap tentang perkara macam ini. Dia kita kata fourth estate. Dia boleh mempengaruhi pemikiran seseorang. Yang mana? Orang yang mana boleh pengaruh? Orang yang memang mahu dipengaruhi, yang tak rasa secure. Kalau pakai kosmetik jenama A, you cantik. Kalau you pakai B, so kita pun, betul juga. Kalau pakai tudung cencaru cantik tau. Ni pakai tudung cili, mana nak cantik? We are being indoctrinate. Doktrin tu dah ada. So kalau pergi kat sini, sama dalam kes orang buat bom, meletupkan diri, sama aja. Kita perlu jihad kalau di sana, di sanalah tempat jihadnya, kamu akan memakai vest dan meletupkan diri. Apa? Tahan lidah bukan jihad. Jihad tahan lidah. Ni ada jihad dia, jihad perkataan, perbuatan, jihad mata, apa semua. So perkara-perkara ni yang membimbangkan saya. So, balik kepada soalan Saree tadi. Apa penghujung tu? Bentuk-bentuk jenayah bully cyber. Bully cyber ada datang dalam bentuk seksual. Kalau you tak comply, you tak bayar saya, video ni akan tersebar. Ugutan seksual. Dalam kecurian identiti. Saya hantar mesej kepada doktor, menyamar sebagai dean fakulti, mengatakan akaun saya kena hack, minta apa ni, bully. Tapi yang paling nyata, ini, misinformation.
siapa makan Maggi kan, Maggi ni sebenarnya tak dapat halal tau status, padahal tidak. Okay, fake news sebab brute force attack. Dulu kita menyaring satu berita, ini editorial contoh. Fungsinya menyaring satu berita supaya boleh dikunyah, boleh difahami dan dihadamkan. So RX, TX, coded message. Sekarang bila seorang buat interpretasi, pada Saree 1+1 2. Pada doktor, tak, 4-2, 2. Ya, pada saya, tidak, 8 bagi 4, 2. So, pertentangan ini, bila maklumat itu tak dapat dicerna dengan baik, maka kita mempunyai persepsi yang berbeza. Sedangkan perspektifnya adalah lain. So, Buli cyber. Bermula tahun 1998, kita ada akta komputer masa tu kita buat berdasarkan satu kes jenayah yang berlaku sebelum tu. Kemudian kita pergi kepada transisi akta multimedia, komunikasi dan multimedia yang meletak kesalahan kepada kandungan jelek misalnya, pengendali rangkaian, dan kemudian yang terakhir ini bagi mendepani masalah ini bukan saja itu penyedia platform itu sendiri dituntut untuk memegang sebahagian daripada tanggungjawab. Okay? Kalau tak dulu dia kata diminish responsibility. Mana ada saya sediakan apa dia tulis, mana saya tahu. Sama lah macam kita tengok WhatsApp, encryption. The reason ada encryption bukan your privacy. Kebolehan melepaskan diri kalau satu berlaku lah dah. Dia cakap apa? Mana saya tahu, saya sedia platform lagi pun benda tu encrypt. Dia hanya antara doktor dengan Saree. I don't know. Tetapi kerajaan telah memulakan sesuatu yang berbeza. You have to apply, you have to license. Bukan sekadar percukaian saja, bukan sekadar ini, tetapi untuk memastikan bully cyber tak berlaku. Kalau di media sosial Saree, doktor dia lain. Kalau tiba-tiba dia cakap, alah kan, dia ingat dia cantik bully cyber. How do you feel? Do you respond to it? No? That's good. Separuh orang tak boleh. Ya, betul. Dia senang terkesan kan. Dia must respond to it. Katalah, si Kamal tu dia ingat dia handsome. Saya pun tak respon sebab nanti orang lain respon, memang dia handsome doh. Dia kata kan. Contoh. Some people tak boleh. Betul. Hidup dia tak normal kalau tak check social media. Kan? So dia sebenarnya dikawal, sedang dibuli secara kelompok. Betul. Sebab dia kata, kalau kau tak ada telefon ni, kau tak ada app ni, memang hidup tak lengkap. Kalau tak pakai jenama ni, maka that is bully. Tapi kita tengok sense dalam physicality. Kita tengok sense dalam isu-isu duality. Kita terlupa tentang yang lebih besar, iaitu satu kelompok sedang dibuli dengan cara yang berbeza. So bully cyber kejam. Ya, betul. Sebab lead kepada kadang-kadang penciptaan polisi yang berbeza, perspektif yang berbeza. Kuatir saya paling besar untuk pasal bully cyber ni, begini, katalah doktor saya atau Saree atau siapa saja mempunyai pasangan yang berbeza etnik. Kita ambil yang paling besar lah, Melayu, Cina, India, contoh. Katalah saya berkahwin dengan seorang gadis Cina. So, kita ada anak. Anak ni balik kampung saya, semua orang bercakap pasal etnik mak dia. Alah, Cina kan memang kurang ajar awak kata ni. Orang Cina memang kurang ajar, dia cakap ni. Jadi anak saya ni pula, dia balik kampung mak dia. Melayu malas lah. Melayu jangan ambil orang Melayu malas gini-gini. Ni online ni. Cina memang mabuk. Melayu memang malas. Anak saya ni patut rasa apa? Krisis identiti bangsa kita di depan mata kita dan kita membenarkannya. Okay? Sebab tak apalah kan, nanti semoga dia insan dapat tunjuk kita husnuzon je lah. You can't be like that. Anak hasil kahwin majmuk ni, dia patut rasa apa? Banggalah. Saya percaya itu lagi besar kesan bulinya daripada yang kita tengok benda-benda yang tidaklah besar, tidaklah picisan, tetapi prioritinya melihat kepada pembinaan bangsa untuk membina negara. So, orang yang sedemikian ini bagi saya lebih berbahaya terorisme, cyber terorismenya. Betul. Sebab saya fikir bully cyber ni sangat susah untuk dijatuhkan hukuman lah.
Sebab dia terlalu, sekarang ni orang dah normalize benda tu. Kadang-kadang dia dah masuk ke majority dah. Sama juga macam okeylah kita dengar macam ada satu kes, lepas tu yang tu nak berpihak kepada A, yang tu nak berpihak kepada B. Seakan-akan hidup satu bumbung dengan masalah dua individu tu kan. Jadi pada Prof sendirilah, macam mana kita nak orang kata mendepani dan membenteras kes bully cyber ni, sebab dia dah jadi macam orang kata normalize tau. I mean bully cyber ni it affects dia memberi kesan kepada semua golongan masyarakat, daripada kanak-kanak ke remaja ke dewasa, so dah tak kira umur. Okay, so of course when we talk about cyberbullying, it has been happening, but I think the recent case involving Isha, July, the influencer, who committed suicide, because she was a victim, right? There were two perpetrators, ada dua pesalah. So one was charged under Section 14 of Minor Offences Act, and unfortunately that only carries 100 ringgit fine. But the other guy, he was charged under MCMC, under Section 2331A of MCMC Act. And that carries about 50,000 ringgit the punishment, and also 50,000 ringgit or imprisonment not exceeding 1 year or both. That particular case has caused a lot of uproar, not because before this kita tak ada case cyberbullying, kita ada, but it has caused a lot of uproar because of the 100 ringgit fine that was imposed on her, on the perpetrator. So following that, there have been like many discussion on this. Macam mana kita nak make sure benda ni tak berulang lagi, or how can we make sure our law is better now, like compared to before. And also, there have been like many studies juga that have been undertaken, untuk kita tengok macam mana kita nak improve our law setakat ni. Okay, so what has been the lacuna in the law at the moment, sebab sekarang ni when it comes to cyberbullying, we do not have a specific definition of cyberbullying. Okay, and so when we talk about nak buat a new law, okay, so what is the definition of cyberbullying sebenarnya, and what are the penalty yang kita yang kita boleh impose? Would heavier penalty be a good deterrent, ataupun tak ada kesan langsung. So these are the things yang kita nak tengoklah sekarang ni. Okay, and also tapi untuk untuk kanak-kanak, the most recent amendment is di bawah Sexual Offences Against Children Act 2024, the recent amendment where it would penalise children who are victims of, for example, live streaming sex. Okay, so that one is when it comes to children lah. Tapi as a general, there are 4 ministries that are looking into this now. This matter is going to be brought to the parliament, together with online safety bill 2024, yang juga akan nak empower dan juga untuk tingkatkan effectiveness of the law yang kita ada sekarang ni. Correct. Tapi kenapa sampai sekarang tak ada akta khusus untuk bully? Sebab saya kira untuk membayar 100 untuk disamakan dengan nyawa seorang wanita tu, adakah macam memang sangatlah orang kata tak boleh fikir dia akal lah, memang is it worth it for you to pay 100 ringgit dengan one life yang already lost? You may pay 100 ringgit. Bukan saja kesalahan undang-undang am dia lain, kan? Dia sangat yang kalau dah tak ada apa, cas di situlah. Cerita dia gitulah, kan? So, now tetapi dia tetap akan ada rekod jenayah sepanjang hayat. Kalau dia boleh beranak 3 kali pun, dia tetap keluar dengan satu rekod jenayah lagi. Okay. Satu, kita ada cerita pasal centralized power. Kita ada cerita pasal separation of power. Doktor tadi cakap kuasa menyiasat orang lain. Kuasa sebagai regulatory orang lain. MCMC. Kuasa untuk mendakwa orang lain. So ada berlaku tindanan kadang-kadang. Definitely. Ini bukan saya punya, ini dia punya. Ini belum masuk lagi kita punya. So ini yang melengah melewatkan
So bagaimana kita nak memperkemas ini isunya. Yes. Tapi ada tak kita undang-undang yang berkaitan? Of course kita ada. Undang-Undang AM tadi adalah contoh terbaik. Kita ada kanun kesiasaan, stalker online offline 509A. So offences kita boleh guna kanun kesiasaan, SOSMA, AMLA, apa saja kita nak guna boleh. Atau keganasan sexual domestic violence, ya. Boleh. Interim protection order kita ada, emergency protection order pun ada yang dikeluarkan. Tetapi dia tidak menyentuh tentang aspek bully, katalah bully cyber. Dia tak ada. So dari satu perspektif apa yang tadi doktor cakap tu memang betul. So kita kena define apa itu yang dinamakan bully cyber. So di mana, siapa yang melakukan, apa aparatusnya. So kalau kita dapat memperkemas semua, dan kita akan menjimatkan masa. Faktor ketiga ialah kita obses kepada siapa yang melakukannya. Okay? Dia ni mungkin dia ni masa kecil mak dia bagi minum susu getah agaknya. Ini yang kita nak clarify. Mungkin dia ni terlebih jagung kot budak ni. Ataupun masa kecil kepala dia kena ketuk, dia tak ketuk balik dagu dia. Itu yang besar jadi jahat. Tidak pernah kita mahu melihat keluhan mangsa tadi. Okay? Kita tengok, siapa nak tolong mangsa ni? Okay? Mangsa terbahagi pada 3. Mangsa keadaan. Tak semena-mena je dia mangsa. Okay. Yang kedua, mangsa yang telah dipilih oleh penjenayah. Selektif. Jadi sasaran lah. Sebab dia bekerja, doktor bekerja di UiTM, dia adalah mangsa kita. Apa-apa saja, walaupun dia buat baik, kita hentam dia. Pasal apa? UiTM, Baik Association. Dia dah pilih. Katalah dia Universiti Bima Sakti. Tak orang peduli pun. Wujud dalam talian ni universiti tu. Ramai yang kata dia belajar kat situ. PO Box ada. Peti surat universiti tu. Kampus pun tak ada apa tak ada. Oh itu kita jangan kutuk tu biar buka aib orang kenapa dosa. Tapi bila doktor buat satu Baik Association dengan UiTM, Baik Association dengan Law Faculty, apa dia? Katalah she think of a brilliant idea on how we do. Tak mungkin UiTM. That is bully. Ini mangsa yang telah dipilih oleh jenayahnya. Kita yang mangsa ketiga adalah mangsa rela. Tak apalah apa dia nak buat tu. Tak apa dosa dia. Oh, saya tak ada jodoh kan. Tak kono kek saya. Dia kata kan. Sebab kita dalam strata yang berbeza. So, ini masalah sebenar. Right? Balik kepada apa saya kata tadi lah. Kan? Kita lebih melihat kepada the cosmetic part about it. Kita tak mau melangkau pemikiran bagaimana untuk sebenarnya handle benda ni. The new law, whatever that we will have, we also need to focus on victim. There's no doubt about it. Okay, dan juga one thing that is very, very important, not just the strengthening the law or enforcement the law, tapi juga expertise. Expertise di MC in relation to how do we deal with like cyber bullies kan, in relation to macam mana kita nak trace the IP ownership, IP account, because most probably Royal Malaysian Police they have this expertise but not enough. MCMC they have the expertise but not enough. Because like MCMC will like provide channel of complaint, right? Tapi how do they handle if complaint come from all states in Malaysia? And so macam mana kita nak overcome that process? The duration of time, macam mana kita nak shorten it? So the expertise also kita nak develop juga. So so that is one aspect. And then when it comes to victim, because just now I mentioned about the specific act in Singapore, right? So as recent as 1st October 2024, Singapore also has come up with like more recent suggestion or amendment to their law. In that they are establishing a one-stop center where the victims can go to this one-stop center, where they be guided in terms of macam mana kita nak deal dengan perpetrator dan juga online platform providers. Okay, faham. Because at the moment, they probably multiple channel that they can go to, right? But in Singapore, they are coming up with this one-stop center.
So mungkin that one stop Ya, center tapi is itu yang definitely Kalau- viable, Ya. and we need to do that in Bukan, Malaysia kalau also. antara kita jadi mangsa, Ya. kita mesti nak someone yang guide us through and bawa sampai pergi court pun ada orang temankan. Yes. Okay, correct. Ini tak ada kadang-kadang siapa bangsa? Lah dia tadi. Tapi itu I agree apa with yang 100%. Sokong, doktor. Sokong, diusulkan. doktor. Sokong. Itu apa yang diusulkan di Singapura. Tapi di Malaysia sendiri, apakah antara langkah yang diusulkan oleh pihak Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia sendiri untuk mengenani kes buli ni? Tak kisahlah buli cyber ke, buli fizikal, buli seksual. Macam mana? Apa yang antara, orang kata bukan usul lah yang dah dilakukan dah pun? Oh, because like for Yayasan Pencegahan Jenayah, kita pun we work with other agencies sebenarnya. Not we do not work in silo. Okay. And Yayasan Pencegahan Jenayah work together with Royal Malaysian Police. Very close. We work very closely with Royal Malaysian Police. And also, in terms of pencegahan jenayah, I think our focus is also in relation to schools. Okay. Both sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Okay. And also when it comes to like sekolah menengah and juga IPTA and IPTS. So, we conduct a lot of like crime prevention program in sekolah rendah, sekolah menengah, IPTA and also IPTS. Dan juga, MCPF juga ada keluarkan, for example, campaign or awareness together with MOE, where kita tubuhkan kelab pencegahan jenayah. Kelab pencegahan jenayah di sekolah rendah dan di sekolah menengah as well. So we hope that this kelab pencegahan jenayah that we establish dekat sekolah rendah lagi dapat instill awareness in children, ever since they are 7. About the consequences of bullying, sebab at this point of time kita tahu children, kalau for example, right, dia ambil pencil box, then dia ketuk kawan dia dekat tangan, then lebam. Pada dia mungkin tu tak ada apa-apa, tapi mungkin dia tak tahu kesan atau implikasi undang-undang. Ataupun mungkin we have 2 boys in secondary school, diorang bergaduh. Okay, so one boy ambil kerusi and then dia hentak kawan dia dengan kerusi tu, causing injury kepada badan, tangan atau kaki. Pada dia mungkin, you did that to me, now I want to balas balik what you do, So pada pemikiran kanak-kanak atau pada mindset diorang, sebenarnya tak ada apa-apa implikasi jenayah sebab diorang tak tahu pun. Kanun keseksaan jenayah, all those they don't know. Jadi, for us to have more programs like this is very important. Dan juga we also, through this campaign ni, kita juga boleh, beritahu student ni atau kanak-kanak ni jika bully ni berlaku, macam mana kita nak lodge complaint, because that's very important. Ya, baik. Tapi kan kalau macam untuk Encik Kamal Affandi sendiri sebagai penganalisis jenayah, adakah pembimbing rakan sebaya, kaunseling, orang kata kelab pencegahan jenayah ni sebenarnya adalah metod yang efektif dan tepat untuk diambil sejak bangku sekolah lagi, ataupun ada cara yang Encik Kamal nak suggest untuk kita start lakukan pada sekarang ini? Setiap organisasi perlu mempunyai key programnya. Itu sebenarnya patut dilakukan. Kalau dalam kes MCPF ni, saya fikir kelab pencegahan jenayah dia bagi sekolah rendah, kita mula dulu sekolah rendah. Masa tu sekolah rendah. Saya sendiri hadir masa belanjaran kali pertama. Sebab saya lah secara jujurnya, maaf memotong, pembimbing rakan sebaya masa sekolah menengah hanya memakai kod berwarna purple sahaja. Tapi saya pun tak tahu apa yang saya buat. Mereka melakukannya. So kalau adakah ini berbaloi ke apa semua, someone have to start from somewhere. Start ni dah bagus, dah ada. Kemudian kita ada NGO, NPO dan sebagainya. Kalau dulu kita ada Club Bell. Ini zaman dulu lah, zaman dia orang cerita. Saya tak hidup lagi zaman tu. Beli 4B. Tak bola, biola. Dia macam itulah. Dia. Apa perbezaan dengan cara kita mengurus satu masalah? Kalau dulu dia lebih praktikal.
Praktikal. Dia buat program dia tersusun, anchor programnya, dia ada ini, begitu catuannya, semua ikut. Satu, semua ikut. Okay, dia you wajib buat major this, minor this, semua ikut. Now, itu cara yang baik. Kalau misalnya dia buat lain, synchronize tu tak ada. Okay. Jadi bermakna betul saya cakap, dia bersepah. Bila bersepah, kita sebenarnya tak peduli. Dia lebih pada seremonial. Kita punya attitude kebanyakan di luar sana ialah kalau potong rebin aja masalah selesai. So yang penting ialah saiz kepala rebin. Minta maaf yang kat luar sana saya perlu cakap ni. Kadang-kadang yang penting saiz kepala rebin. Bosong macam kepala lion dance tu, maknanya selesailah masalah. Kadang-kadang saiz belon. Belon dia kena besar. Gimmick tu yang lagi penting. Menu apa? Menu ni penting. Kapet merah tu penting ni. Kan? Kompang masukkan elemen tradisional semua penting. Pengisiannya apa? Tak apalah, tu belakang cerita. Kita ni yang penting ni, YB dia nak datang ni untuk resmikan. Kosmetik tu lebih penting daripada isian. So, kita fikir apa projek kita nak buat tahun ni. Okey, dah. Lepas tu program ni macam mana? Buat je lah. Lepas tu pengisian dia. Nanti tahulah dia dah balik kan, kita buatlah talk sikit. Panggil doktor bercakap pasal ni undang-undang kejap 20 minit. Sebanyak pukul 8 pagi tadi sampai pukul 12 tengah hari ia berkenaan dengan kosmetik. Sana ada reruai ni, pergi lawat ni. Pengisian tak ada apa. Sekejap lagi lepas dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan. Tepuk tangan. Habis sidang media, settle. Lepas tu doktor pun naik atas pentas, ada 3 orang kat depan. Itu pun AJK yang dengar. Yang lain tak ada. So, priority kita tempat yang salah. Betul. Kenapa begitu? Barangkali kita patut fikir kita sebenarnya berpihak pada penjenayah, bukan pada mangsa. Okay? Ada kedua masalah. Permasalahan kedua ialah yang bukan ahli di tempatnya. Okay? Abang kameraman kita ahli memasak. Tapi kita bagi dia duduk kat undang-undang. Mana mahunya? Doktor, mahir dalam undang-undang. Kita letak kepada pengurusan rumah tangga. Kita apa? Nak lipat baju. Kan? Bukan dia tak tahu, tapi SMEs je. Okay? Saya selalu cakap jadi, sehingga orang mengatakan saya keras. Tak, jiwa saya keras. Okay? Begini, kalau tak boleh buat, lebih mulia buka jalan tu bagi orang lain yang boleh buat lah. Tapi kita tak boleh. Kita mesti duduk di sini walaupun jadi tukun. Minta maaf cakap lah. Jadi tukun pun tak apa. Janji aku duduk kat situ, datang kat depan potong rebin. Tengok, kita ambil contoh dari simple. Kalau saya cakap Kementerian Wanita, apa yang awak ingat? Bangunan Wanita. Talian Nur 15999. Dulu panggil Talian Nur masa mula tu. Lepas itu dia buat inisiatif misalnya Nur Alert. Okay? Saya tak kecewa pun. Nur Alert tu saya yang lahirkan. Kemudian dia ambil adaptasi oleh kementerian. Saya yang bagi akronim tu pun. Nationwide Urgent Response Information Network. Sebenarnya mengambil kejadian Nurin. Mereka ambil, adapt dan buat sistem. Ni 2007 kita betul. Dia launching tu pun tak ajak saya. Saya tak teras hati. Saya okey, saya bagi. Jiwa kita kena besar. Tapi ada separuh orang tak boleh. Wow, gitu. Tak datang jemput kita. Datang jemput tak bagi pula seat VVIP. Engkau yang tak ada kena-mengena terasa lebih. Kenapa? Correct, betul. So, Nur Alert adalah dulu panggil Nur Alert tu adalah sistem penggera kehilangan kanak-kanak. Kemudian produk dia adalah Nur semua. Sekarang dia jadi transisi pada Nur Kasih labelingnya. Tetapi fungsinya sama 15999. Anyone can access 24 jam. Anyone boleh telefon dalam bahasa apa dia nak tahu. Dia nak tahu bahasa PO, EPO apa semua di situlah. Right? Kalau scam 997 tu waktu pejabat je. Beza tengok. Masalah saya hari ini ialah kita terlampau ramai orang yang bersandar di kayangan. Bukan orang yang bersila di lapangan. Cakap je bidang apa. Yang bersandar di kayangan tu cukup ramai. Kalau pakai macam jenis saya ni pakai vest, knitted vest tu platform online tu kan. Ini tak boleh. Dia kena cut baru betul. Rambut belah tepi baru boleh pakai. Kalau jenis-jenis yang macam ini kan, ala-ala kita lah doktor macam ini. Tak ada ni, tak ada kan. Dia, kalau baju kita adalah boci kan. Bling-bling, tu orang ni betul. 1 campur 1, 15 pun kita kata betul. So masalah saya paling besar ialah
kita dalam proses for the lack of better word, supaya lebih deskriptif ya, okay, menjahanamkan masa depan generasi yang akan datang dan sedikit demi sedikit menghakis kehidupan kita yang sebenar, menjejas kualiti kita kerana kita terlampau ramai orang-orang yang bersandar di kayangan, bukan yang bersila di lapangan. Jadi saya kira itu adalah antara kata-kata terakhir buat Cik Kamal Affandi. Jadi buat Profesor Madya sendiri, apa antara nasihat yang mungkin boleh diberikan kepada kerajaan sendiri ataupun masyarakat kita untuk membantras jenayah buli ni? Okey, kepada kerajaan saya rasa banyak langkah-langkah yang diambil sekarang ni untuk kita menggubal undang-undang yang baru macam tadi saya cakap kan, either to address cyberbullying ataupun untuk address bully, physical bully. Okay, I think the most important thing untuk masyarakat is to make report. Okay, to make report for children, because children sometimes dia tak tahu apa yang dia nak buat. Okay, dan jadi so kita kena bantu dia, dan di pihak sekolah juga untuk menyediakan channel komplain yang clear untuk student. If possible kita kena ada flow chart dekat sekolah untuk tunjuk, okay, kalau sekiranya bully ni berlaku, okay, what must you do? Okay, dan juga peranan ibu bapa dan guru-guru. Okay, so untuk di peringkat sekolah pula, pada saya setiap guru itu merupakan guru kaunseling. So kita tak boleh just place sole responsibility on guru kaunseling ataupun guru besar, kerana semua guru memainkan peranan. Jadi semua guru kena sensitif ke atas perubahan yang terdapat tingkah laku pada kanak-kanak, dan juga ibu bapa dan sekolah dan guru, they have to work closely, so therefore we cannot say place responsibility on the parents alone or on or on teachers alone, because for Kementerian Pendidikan sejak 2003 hingga ke 2009 terdapat 6 guidelines untuk menangani kes buli ni di sekolah. Jadi guidelines tu dah ada, but everyone needs to be proactive in terms of helping our kids. For cyberbullying pula, the victims need to report, urgently, immediately to MCMC, and they also at the same time must report to PDRM as well, so hoping that this will actually expedite the matters. So I think awareness on the part of the society in terms of what to do next if you're a victim, that is very important, because as victim you have the right to report. You cannot remain silent, and you cannot sweep the matter under the carpet, because whatever statistic that we know, or what I shared with you, the statistics are so much lesser compared to the actual cases that have happened because of underreporting. So I really want to emphasize on the importance of reporting. Okay, baik. Saya nak ucapkan terima kasih buat Prof Madya sendiri dan juga Encik Kamal atas perkongsian yang orang kata memang sangat padat, tapi tak cukup masa mencemburi kita. Jadi kepada penonton di luar sana, jangan lupa like, share, subscribe and comment, dan juga subscribe kita punya YouTube channel 10 Malaysia. Assalamualaikum, bye-bye.